juga di Mahkamah Majestik Putrajaya. Pegawai Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani yang direman bagi membantu siasatan penyelewangan dana Kementerian Bina dan Sukan KBS melebihi RM100 juta dibebaskan. Mahkamah membebaskan pegawai berkenaan dengan jaminan RM10,000. Lelaki berusia 43 tahun itu yang berkhidmat di KBS sebelum berpindah ke Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani kira-kira sebulan lalu ditahan pada 23 Mac dan direman 7 hari. Pada 17 Mac, SPRM menahan 6 individu termasuk pegawai kanan KBS dan seorang wanita berkaitan kes sindiket penyelewengan dana kerajaan bernilai RM107 juta. Tiga lagi individu ditahan sehari selepas itu bagi membantu siasatan.